Selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu suku kata tertutup NG. Baca satu. U-U-D-A-N-G dang. Udang. Udang. Baca dua. T-U-T-U-L-A-N-G lang. Tulang. Tulang. Baca tiga. P-A-P-A T-U-N-G tung. Patung. Patung. Baca empat. H-I-H-I D-U-N-G dung. Hidung. Hidung. Baca lima. L-O-L-O C-E-N-G ceng. Loceng. Loceng. Baca enam. Biubu T-A-N-G tang. Butang. Butang. Baca tujuh. K-I-K L-A-N-G lang. Kilang. Kilang. Baca lapan. K-U-K-U C-I-N-G ching. Kucing. Kucing. Baca sembilan. P-I-P S-A-N-G sang. Pisang. Pisang. Baca sepuluh. B-U-M boom. B-U-N-G bung. Bumbung. Bumbung. Baca sebelas. G-E-G-L-A-N-G lang. Gelang. Gelang. Baca dua belas. S-O-S-O T-O-N-G tong. Sotong. Sotong. Jom membaca sama-sama. Sotong. Pisang. Bumbung. Gelang, kucing, kilang, butang, loceng, hidung, patung, tulang, udang. Selamat membaca murid-murid. Terima kasih.